gotcha. Pucuk mama haruan jawab. Oh, guys. Okay, guys. Oh. Hey, guys. Assalamualaikum. Selamat pagi. Okay. Lagi ni aku tu testing lagi. Okay. Kali ni kak aku turun seorang-seorang. Aku nak komplot kawan-kawan kadang yang kerja. Susah sikit nak komplot lah. Aku tu orang seorang. Okay, hari ni aku nak test baru lah. Baru aku beli. Aku nak test. Pun. Okay. Ni rod aku. Aku pakaikan dengan baby craft lah. Tesla. Rod ni ha. Aku test baju cantik rod. Warna gold dan gold ada juga. Misalnya rod. Okay. Nama rod ni. Okay. Limit Storm Legend. Aku rasa rod ni dah lama dah keluar. Okay. Dia punya line 8 hingga 18 LB. Yang ni gear 1 dia berat gear 1 7 hingga 25 gram. Okay. Jadi aku nak test lah. Tengok buat dia apa ni. Nampak lembut. Lepas 17. Okay. Jom. Kita try lah. Tak nak buang masa. Aku review sikit je. Okay. Jom. Ciao. Okay. Aku setting dulu. Sebab aku boleh lepas servis ni. Okay, bunyi tu abaikan bearing pada spool. Aku tak tukar lagi. Okay, sebab aku tak tukar lagi. Jadi ada bunyi sikit lah.
Okay guys. Oh my god. Pucuk. Pucuk guys. Okay guys. Mantap. Lanjut. Jadi guys, cut. Oke. Allah bakar. Oke guys, rucuk saja guys. Kena budi aku ini. Oke. Size guys. Alhamdulillah guys. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah guys. Size. Good size guys. Alhamdulillah. Dengan rod baru guys. Guys, dengan rod baru. Alhamdulillah guys. Babu lagi guys. Ya guys, gemuk lah. Dengan umpan rugby. Aku baru beli. Baru aku beli tu. Okay, top guys. Dengan group limit stop legend. Okay, mantap. Okay, sambung. Ada ibu tu. Okay, aku nak try tu. Ada mama Harwan. Pucuk mama Harwan jawab. Oh guys. Okay guys. Oh. Dapat mama Harwan guys. Alhamdulillah guys. Mama Harwan. Oh guys. Oh. Mama guys. Oh guys. Dapat mama guys. Sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Mama guys. Berjaya memujuk mama guys. Fuh.
Ngeruk baru ni. Alhamdulillah. Guys. Mama. Tadi seko aku dapat dia tak ada anak. Yang ini ada anak guys. Ada anak guys. Mantap guys. Okay guys. Sambung. Alhamdulillah. Rezeki strike ni. Okay guys. Mama ni aku lepas. Okay. Supaya dia jaga anak-anak dia bawah tu. Alright guys. Lepas. Okay. Terima kasih Mama. Alright. Okay. Top. Macam-macam biasa. Tu anak dia tadi. Jadi bawah tu. Dia pergi sana. Okay guys. Sambung ni. Allah. Selain yang cari strike lain pula. Lalu ada kan. Alamak guys. Tak dekat guys. Allah guys. Allah tu. Tak kena guys. Storm Legend. Okay, hanya apapun boleh pun. Yeah. Mama, Mama Siku tadi. Okay. Dan juga bahan baru tu. Aku beli ya. Kan dia dah lama. Tapi pun hanya yang ini. Okay, rasa ya, sedap makan. Nak kita berat tak berat. Okay. Apa cuba next video. Ini spot biasa kurang. Okay. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like, share and comment.
Assalamualaikum.